Wey, sendak. Asal bra watermelon. Ayo. Sopi biar nama sih bro. Isi. Nah, azadin cikir nama. Apa sih hab dengar dana apa nain sih? Tuh sih nani. Nih. Ya, sih hab dengar nih. Ayo. Beri hab jadi nih mulai, ha? Beri beri hab jadi. Beri hab jadi nih. Zuta siapa nusrung pun, ayah, beri jangan le, dintigiri, suap pun saya, zuta siapa suap dah mana le, ayah mesti tuition kerbae, min, apa ben mafin, yeah, jadi sering mending na le, dintigiri na tuition kerbae, zuta siapa nusrung pun le. Good morning. By name, Scott Walker. I'm not alone. Can she be named? Hi, guys, man. I'm younger than you. I like winning, chơi. Katanya nak lagi rencana, nak lagi per, nak lagi apa? Video sama di jadeng, para, yang ni bukanya yang blog mana ini? Ada katanya nak file apa yang ni? Ada dekai baru kan? Tama nak naik anjir. Nai jengah ketua, kalu, nai, dekaluar nane jengi. Katanya nak video mana lagi per dong wop. Tungguin sebentar nanti tu yang ni dia. Tanya tak pincer na di korohai. Ini mana naik bandar way. Kau mesti. Bisa ladang ladang deh. Bisa ladang. Tut ang buk sendiri kali. Ibu boys sesenang nang. Kebun lusun deh. Rundan saya kena. Ang siri-siri boys senan si bra. Eh, wahai di kamar ni. Oh, dan si kiri yang bayi ni biasa nak dongar kosong mana ya? Ya dongar tu boga kena si kat. Ini. Ingat kah kena ini si gas. Nih, wah bulu ter. Yeah, galigan. Ya, masih kah kena tu. Masih kah kena boga. Kasih dana ya. Macam, untuk cuba jagan, cuba jagan. Ni perkelangan kita bersama. Baba, untuk siapa ya? Untuk kau. Ayah. Nee, kasih di. Pungi breakfast, asyik pungi. Kumisong, ako siyang ada itin kayo, itin din sigiri ato, may tepa. Yes, so good as in 7.